Kasihkan tadi pemerdagangan orang uh, dan uh, juga penyeludupan migran jadi salah satu daripada jenayah yang serius dan dipandang berat oleh kerajaan Malaysia. Namun, apakah langkah-langkah yang terus diambil oleh kementerian dalam negeri untuk memastikan bahawa kita akan terus uh, menghasilkan data-data yang positif ke arah membendung uh, gejala ini? Kita bersama dengan tetamu saya yang sudah pun berada di studio yang, ber yang berusaha Tuan Muhammad Sanuri uh, bin Shahid yang merupakan timbalan ketua stiuser dasar dan kawalan uh, kementerian dalam negeri. Terima kasih kerana bersama. Kami, terima kasih uh, jadi kita mulakan dengan uh, memperkemaskinikan semula maksud pemberdagangan orang dan penyeludupan migran. Serta berupa paksa tadi kita ada melihat sedikit sebanyak uh, pengertiannya. Uh, dalam mungkin uh, beberapa ayat boleh kita ringkaskan apakah ini maksudkan dengan pemberdagangan orang. Okey, terima kasih saudara Terence. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salah satu aspek jenayah yang diberi tumpuan oleh Kementerian Dalam Negeri dan agensi-agensi penguatkuasaan di bawahnya adalah untuk memastikan jenayah Uh, pemandangan orang dan juga penyelenggara dapat kita bendung sebagaimana yang telah nyatakan tadi hmm. dan uh, secara ringkasnya kita boleh nyatakan bahawa uh, jenayah pemandangan orang adalah satu aspek di mana seseorang itu dieksploitasi hmm. uh, bagi tujuan tertentu yeah. secara zalim dan secara paksa hmm. dan uh, antara aspek eksploitasi yang boleh dikategorikan sebagai pemadangan orang adalah mendapatkan khidmat mereka secara paksa hmm. ataupun dengan mudah sebagai buruh paksa. Hmm. Dan uh, lazimnya perkara ini berlaku kerana mereka telah diperdayakan oleh sindiket hmm. yang menjanjikan uh, contohnya satu uh, jenis pekerjaan yang lumayan tetapi akhirnya mereka terjebak dan uh, menjadi mangsa kepada hmm. uh, jenayah pemadangan orang. Hmm. Dan uh, sesungguhnya jenayah pemadangan orang ini adalah satu perkara yang zalim, hmm. tidak berperikemanusiaan. Dan kita boleh anggap sebagai uh, satu bentuk perhambaan moden pada masa ini. Mm -hmm. uh untuk dalam jangka masa yang agak lama kita berada dalam tier 2 TVPA watchlist untuk jangka yang beberapa tahun dan tier 2 watchlist yang merupakan senarai negara-negara yang sedang berusaha ke arah membantras pembenangan orang namun ada kes yang tinggi jadi sehubungan sehubungan dengan itu apakah jenayah ini boleh dianggap serius dan apakah langkah yang terus diambil oleh Kementerian Dalam Negeri Okey, uh, apa yang ternyatakan tadi adalah satu laporan uh, Trafficking In-Person Report yeah. yang dikeluarkan oleh Jabatan Negara Amerika Syarikat, mm -hmm. The US State Department di mana kita telah berada di kedudukan kedua terendah iaitu mm. Watchlist sejak uh, tiga tahun yang lalu dan ini menunjukkan uh, terdapat banyak ruang yang perlu kita perbaiki mm. untuk meningkatkan taraf uh, penarafan negara kita dalam laporan berkenaan dan antara langkah-langkah utama yang kita telah ambil adalah uh, negara kita kita sebenarnya telah mempunyai satu undang-undang khusus untuk kita menangani aspek pemandangan orang dan juga penduduk pemerintah iaitu Alta Anti-Pemandangan Orang dan Penduduk Pemerintah ataupun mudahnya kita panggil ATIPSOM. Hmm. Dan selaras dengan perwujudan uh, Alta ini sebenarnya telah ada satu organisasi iaitu satu majlis, Majlis Anti-Pemandangan Orang dan Anti-Penduduk Pemerintah yang kita panggil MAPO hmm. yang mana uh, bergerak, secara inklusif uh, meliputi pelbagai kementerian, pelbagai agensi penguatkuasa untuk kita sama-sama bergerak menangani uh, dan juga mementas jenayah uh, ini. Mm -hmm. Dan uh, untuk itu juga saya mungkin boleh nyatakan bahawa uh, antara tumpuan uh, MAPO adalah untuk melaksanakan konsep 3P iaitu pertamanya pencegahan mm -hmm. dengan kita uh, sering uh, memberi uh, kempen, kempen, uh, melaksanakan kempen-kempen kesedaran tentang uh, betapa bahayanya uh, ajaran ini yeah. dan uh, kedua mungkin dari segi uh, apa ni pendawaan di mana untuk makluman uh, semua uh, kita sebenarnya tak ada satu mahkamah khusus hmm. untuk uh, apa ni pemedangan orang tujuannya adalah untuk kita mempercepatkan proses pendakwaan kepada mereka yang tertuduh terlibat dalam jenayah ini. Dan uh, aspek ketiga adalah iaitu untuk kita memberi perlindungan kepada mangsa-mangsa yang terlibat. Uh, kita ada rumah perlindungan, uh, terdapat 10 rumah perlindungan hmm. di mana 8 adalah diuruskan oleh pihak kerajaan dan 2 oleh pihak NGO. So, maksudnya, kita bergerak secara inklusif dan uh, tidak secara silo hmm. untuk kita sama-sama mempertahankan jenayah ini terus berlaku di, di negara kita. Dan sindiket-sindiket yang -sindiket disebutkan tadi tuan Saruni, kalau kita boleh panjangkan sedikit bukan sindiket yang bertapak di Malaysia tapi adalah sindiket serantau jadi ini menyukarkan keadaan penguatkuasaan bagaimana kerjasama kita dengan negara-negara serantau seperti Filipina dan juga Thailand serta Indonesia yang merupakan negara-negara yang dekat dengan pintu sempadan kita okey betul sebenarnya jenayah pemerdagangan orang dan penyeludupan migran adalah satu jenayah berbentuk rentas sempadan dia hmm. dia bukan sahaja dia berlaku di Malaysia tapi di seluruh dunia yeah. dan uh, ianya uh, melibatkan uh, perlegaan uh, rentas padan antara negara ke negara yang lain dan sesungguhnya inilah satu aspek yang memerlukan kerjasama dan uh, perkara ini juga ada kita bincangkan dalam masyarakat, -masyarakat uh, di peringkat ASEAN. contohnya mm. uh, masyarakat SOMTC mm -hmm. uh, tentang uh, apa ini international uh, crime di ASEAN dan juga kita ada satu uh, mekanisme kita panggil uh, Bali Process uh -huh. di mana uh, beberapa negara di rantau Asia Pasifik uh, bekerjasama dan juga membincangkan isu ini untuk kepentingan kita semua. Uh -huh. Dan seterusnya mungkin masyarakat tidak faham implikasi uh, jenayah ini kepada negara. Boleh kita terangkan mengapa ia merupakan suatu jenayah yang berat dan mempunyai kesan yang mendalam kepada negara sebenarnya? Okey berhubung dengan implikasi mungkin kita boleh ah uh, ringkaskan kepada tiga perkara ataupun tiga uh, kategori. Pertamanya, kepada mangsa itu sendiri. Hmm. Uh, mangsa kepada anti jenayah um, pemedangan orang ini akan uh, berasa tertekan. Hmm. Uh, ia menindakkan hak asasi mereka yeah. dan uh, ianya akan memberi kesan yang kepanjang dari segi psikologi hmm. dan juga mungkin akan trauma. Uh, seluruh hidup mereka hmm. dan uh, untuk uh, membantu mereka kita ada menyediakan perkhidmatan kaunseling juga kepada mereka semasa di rumah perlindungan hmm. itu yang pertama hmm. yang keduanya mungkin kepada pihak industri hmm. uh, kita semua sudah maklum peranan industri adalah sangat penting hmm. terutamanya semasa kita ingin menjana semula ekonomi negara akibat wabak uh, pandemik uh, covid 19 walau bagaimanapun uh, saya ingin uh, mengingatkan ataupun uh, menyeru kepada pihak industri di luar sana Uh, mereka boleh meneruskan uh, aktiviti mereka, operasi mereka, tetapi hendaklah juga berlandaskan kepada undang-undang. Mereka hendaklah juga mendalatkan undang-undang yang wujud di negara kita. Dan uh, sekiranya uh, mereka tidak uh, mengikuti undang-undang, contohnya uh, membuang sampah merata rata mencemaskan alam sekitar, dan juga mengamalkan uh, amalan pemburhan yang tidak wajar, maka ya. ia akan memberi kesan sebagai contoh. Baru-baru ini terdapat syarikat Malaysia yang telah dihalang daripada mengeksport produk mereka memasuki pasar ekspor disebabkan mereka telah dituduh terpalit dengan aktiviti pemandangan orang dan juga perempuan migrant. Ini adalah satu kesan yang saya fikir amat serius menjejaskan pendapatan ekspor negara dan di peringkat ketiga, sekiranya ia akan menjadi lebih meluas, ia juga akan menjejaskan penarafan ataupun imej negara kita sendiri di peringkat antarabangsa. Sebagai mana yang kita bincangkan tadi, kedudukan Malaysia dalam laporan Traffic Input Report adalah pada tahap kedua terendah sejak tiga tahun yang lampau. Dan seterusnya dalam keadaan kita menjalankan PKP dan sebagainya disebabkan oleh pandemik, adakah situasi pemberdagangan orang terkawal sedikit sebanyak? pada peringkat permulaan memanglah apa ni kita terpaksa menghentikan operasi uh -huh. penguatkuasaan disebabkan oleh pandemik tersebut kita menyediakan SOP kita tetapi akhirnya kita terus melaksanakan penguatkuasaan termasuklah dengan apa ni wujudnya satu kerjasama oleh national apa ni action task force uh -huh. iaitu melalui Ops Benting uh -huh. di mana adalah satu langkah yang diambil oleh pihak kerajaan untuk memendung ataupun mengawal sepadan negara kita dan uh, kita juga uh, ada membaca dalam uh, laporan di mana walaupun telah ada uh, apa ni terdapat juga uh, golongan uh, golongan uh, apa ni migran yang dibawa masuk oleh sedikit-sedikit hmm. uh, terutamanya di Langkawi dan sebagainya hmm. dan uh, ini merupakan satu fenomena fenomena yang agak membawa risiko kepada negara kita pertamanya mungkin ada segi ancaman keselamatan yeah. dan keduanya mungkin juga boleh menularkan pandemik itu sendiri sebagaimana yang berlaku di Sabah baru-baru hmm. ini jadi masih ada situasi-situasi ini. Apakah peranan masyarakat dan juga industri dalam membantu pihak Kementerian dan juga pasukan-pasukan petugas keselamatan dalam memantau dan membantah sama sekali memberanggakan orang? Memang kita semua berperanan untuk kita membantu pihak kerajaan untuk selangkah dan sederap bersama-sama bekerjasama menghentikan apa ni jenayah ini. Hmm. Kita sebagai masyarakat apa ni terutamanya perlulah peka dan juga prihatin dengan keadaan persekitaran kita. Sekiranya kita ada maklumat mengenai jenayah ini wajarlah ianya dimaklumkan pada pihak uh, yang berwajib. Hmm. Contohnya di balai-balai polis. Hmm. Uh, kalau saya boleh ungkapkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana sekiranya terdapat uh, apa ni uh, jenayah ataupun kemukaran maka kita tidaklah bertindak dengan tangan kita sekiranya tidak mampu dengan lisan dengan apa ini, mungkin peringatan dan kita dengan hati kita dan itulah selama-lamakan -selama. dan saya berpendapat yang jenayah ini adalah bentuk-bentuk kemukaran dan kita wajar untuk mempertahannya secara bersama. Uh -huh. uh, terima kasih uh, Tuan Muhammad Sanuri kerana sudi bersama kami dalam bersama Pagi Malaysia dan uh, itu dia peranan kita bersama untuk membantras uh, pemberdagangan orang agak meningkatkan imej negara di mata dunia dan juga membantu uh, melegakan situasi <coughs> kemanusiaan yang dihadapi oleh mereka yang uh, terpalit ini. Terima kasih. Terima, terima, terima kasih berani. sekali lagi yang berusaha. Dan